Hello! Okay, what do we have in the header? It's another DIY toy for Hedar. It's a 3D cartoon. So Hedar is going to help me to build this. And hopefully it will turn out as the picture shows here, a turtle. Yay! Yay! Okay, so we're going to open this. Hedar, come help. Let me see. Yeah. We have a here. It's cute. Oh, there's the eye. There's the eye. Yay! What? Oh. Come on. First. What are you? Get the bangula. Get it up. Okay. Naira. What? Okay, just buat macam ni. Macam ni. Yang ni, apa kepala dia. Ah, macam tu. Watch. Dah jangan patah pen ni. Nak buat dia macam tu. Ha. Ni. Okay, papa. Duduk, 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 duduk. Papa. Mak lah. Naira. Naira. Ini mulut dia. Naik dah. Sekejap, sekejap. Kau tak bawah. Tak di sini. Okey lah. Pantai. Bye-bye. Okey. Satu yang ni pula. Ya. Okey, duduk. Mana dia? Oh no. What? Go. Jangan. Nah. Buat sesuatu lah. Satu. Tampak ni. Tampak. Tapa ni dulu, tapa sini dulu. Tapa macam ni lah. Sini. Ah, sini. Sini, sini, sini. Tapa. Okay, okay lah. Lagi. What? Okay, ah, tapa. What? Need a watch. What? Sini lah. Sini. Kata dia, sini. Sini dia. Sini lah. Sini lah. Sini. Sini dah. Eh dah, sini. Apa? Ni. Buka. Sini bawah. Kat ni. Mama. Dah atas tu, sini. Sini. Tak nak, Aida. Sini, sini. Kat putih ni. Haa, tu. Putih. Haa. Watch.
Bien, bien. Ah, tambah. Kan ini dah. Bien. Gam dia kat bawah. Gam dia bagi bawah. Gam dia bawah, sayang. Cik, mana lagi? Gam dia ni. Tengok. Haa. Macam tu. Oh. Nah. Mak, tambah. Tambah lah. Cik, Kau nak buat. Tambah. Tak ada cantik. Yo, mak, tambah. Tambah lah, tambah. Tambah. Sini. Watch. Watch, watch. No. Dia tambah sini. Dia tambah sebelah dia. Siapa? Toto, Mama. Oh, ye. Yeah. Wow, ini buat. Toto, Mama. Boleh. Mama. Dari buka mani. Ah, tambah sini. Sini dah. No. Okay, nak ambil. No. Toto, Mama. Watch. Sini. Toto. Oh, pandai. Tambah sini, ha? Cita, cita. A-A-A-A-D-I-E-A-E-A. Habarameme. Cita, cita. Watch. Watch. Jom, cuman ada tampan. Watch. Wow. Dah duduk ni dah. Dah duduk. Watch. Come back. Oh, my leg. Mm-hmm. Stop my leg. Watch. No. Take it up. No. Cakap bengit tau. Meja. Cepat letak atas. Mereka tak nampak. Dah. Dia letak atas dah. Cepatlah. Mak tolong ni. Betul eh? Mak tak kira tolong eh? Nak. Okey. Tu, tu. Sini. Tampak sini. Shut up.
Watch. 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 Sorry. Mira. No. ¿Cana vale? No. Okay.
Yeah, finally we finish our 3D art today. Hey, let's show. Yeah, da. Okay, yay! Quick, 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 bye bye. Bye bye. Yeah.